Túria, Túria. Tu lah, saya baik. Ya, aku punya masuk bawah tu tadi, tu lah kes dekat tu. Cari, kalau tak, tak ada juga. Kat dalam potong, kata dia. Potong, tarik. Oh, tengok halal. Lepas tu dah potong-potong, biarkan gitu aja. Ingatkan tumbang. Asal tumbang. Oh. Kalau potong, nak tarik, kata dia, naikkan. Kalau saya potong. Okey, nah, kau pegang. Itu dia. Okey, apa komen anda pasal rod ni? Memang terbaik sekali lah. Terima kasih.